UMNO Sabah masih mengalu-alukan kemasukan semula bekas pemimpin dan ahlinya yang keluar meninggalkan parti itu sebelum ini. Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Sabah, Datuk Seri Bung Mohtaruddin berkata, kepimpinan UMNO negeri sentiasa membuka pintu kepada rakan-rakan lama, lebih-lebih lagi dengan keadaan mereka yang masih bebas tanpa parti ketika ini. Katanya bekas pemimpin terbabit bagaimanapun perlu melalui proses biasa disebabkan kedudukan mereka sebelum ini sudah pun diisi oleh pemimpin baru. Beliau kata kepada media selepas mesyuarat tertutup bersama Sayap Wanita Pemuda dan Puteri UMNO Sabah pada Rabu. Berikan semangat kepada perjuangan kepada mereka. Kedua, iaitu untuk memberi maklumat tentang isu-isu semasa dan juga apa ini perkembangan-perkembangan yang berlaku. Dan saya melihat bahawa perjumpaan ini juga adalah yang pertama kali saya adakan selaku Ketua Perhubungan UMNO Sabah. Saya juga maklumkan iaitu tentang bagaimana autonomi UMNO Sabah ini akan dilaksanakan dan juga proses-proses mesyuarat cabang-cabang ataupun di sayap-sayap UMNO yang berstatus penajar, iaitu di peringkat bahagian, alhamdulillah nampak-nampak semua bahagian UMNO berfungsi seperti biasa.